diterangkan bidang kuasa Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri. Pembahagian kuasa, pentadbiran Kerajaan Malaysia terbahagi tiga peringkat iaitu Kerajaan Persekutuan, Kerajaan Negeri dan Kerajaan Tempatan. Pembahagian kuasa untuk melicinkan pentadbiran dan bekerjasama memajukan negara, menjamin kekuatan dan kestabilan serta mengelakkan konflik antara kerajaan. Kuasa Kerajaan Persekutuan termaktub dalam perlembagaan sebagai senarai persekutuan. Contohnya pertahanan, pelajaran, kewangan, parlimen menggubal undang-undang. Kuasa Kerajaan Negeri termaktub dalam perlembagaan sebagai senarai negeri. Contohnya tanah, undang-undang Islam, kerajaan tempatan, DUN menggubal undang-undang negeri. Senarai bersama membolehkan parlimen dan DUN mengubah perkara yang sama. Contohnya biasiswa, perumahan, kebajikan awam, peruntukan tambahan bagi Sarawak dan Sabah. Dalam senarai negeri contohnya Undang-Undang dan Adat Anak Negeri, Akta Imigresen 1963. Dalam senarai bersama contohnya pilihan raya bagi Dewan Negeri, peranan kerajaan tempatan, berkuasa mentadbir sebuah kawasan tempatan, menjadi perantara antara kerajaan negeri dan rakyat serta memberikan perkhidmatan kepada rakyat. Contohnya menyelenggara jalan raya, mengindahkan kawasan, perkhidmatan pembersihan,